malam Jumaat ini. So untuk hari ini kita ada satu lagi, kita kembali semula dengan sesi Cikgu Learn kita. So tahun lepas kita ada telah pun jalankan beberapa sesi sesi Cikgu Learn, dan tahun ini kita kick off lah dengan sesi pertama kita berdasarkan pivot table. Tapi sebelum itu kita memandangkan ada yang kita kenal, ada yang tak kenal. Kita akan jalankan beberapa sesi pengenalan diri dululah untuk kita kenal satu sama lain, okey. So untuk cikgu-cikgu yang ada di sini, sekiranya you are comfortable, cikgu boleh turn on your video supaya kita boleh lihat siapa yang ada bersama dengan kita hari ini, sekiranya internet anda mengizinkanlah, okey. Okey, so sebelum kita mula sesi kita hari ini ialah sesi pengenalan ringkas mengenai tentang pivot table, di mana kita nak kenalkan cikgu kepada konsep pivot table dan early idea bagaimana pivot table boleh membantu kita dalam menganalisis data-data yang kita ada lah. Memandangkan cikgu ni memang banyak data yang kita gunakan, kan. So hari ini merupakan sesi pengenalan ringkas, dan sesi ini juga merupakan satu sesi yang hands on. So maksudnya kita akan menggunakan pivot table bersama. Oleh itu saya harap cikgu yang ada dengan kita hari ini, anda telah pun sedia. Nanti saya akan kongsikan satu dokumen yang cikgu akan guna, dan kita akan menganalisiskan data dalam dokumen itu bersama. So untuk waktu itu nanti, cikgu boleh pastikan anda ada dua browser lah. Half is Google Meet supaya anda boleh lihat screen saya. The other half of your screen will be the document yang saya akan share nanti. Okey, kalau cikgu ada dua dua screen lagi bagus. Okey, so boleh letak dua-dualah macam saya sekarang ah. Okey. So selamat datang kepada cikgu-cikgu hari ini. Untuk cikgu yang telah bersama kita since last year mengikuti Cikgu Learn, anda mungkin ada sedikit sebanyak pengetahuan tentang siapa itu Cikgu Hub. Untuk cikgu yang baru, izinkan saya kongsikan secara ringkas. Cikgu Hub ini merupakan satu community yang dibangunkan khususnya untuk cikgu. So apa yang kita ada dalam community ini ialah kita bawakan topik-topik ataupun kursus-kursus pendek yang kita harap boleh membantu cikgu dalam perjalanan perguruan masing-masing lah. Sama ada kursus seperti bagaimana kita boleh gunakan pivot table, ataupun kursus seperti kepimpinan, ataupun kursus seperti bagaimana kita boleh meningkatkan lagi pembelajaran sosial emosi murid dalam kelas kita. So ini ialah antara topik-topik yang kita bawakan melalui Cikgu Hub, dan Cikgu Learn merupakan salah satu platform lah di mana dia kita berjumpa dengan cikgu sebulan sekali ataupun dua kali untuk kita berkongsi tentang topik-topik yang kita ada yang kita ingin share dengan cikgu. So sekiranya cikgu ingin tahu lebih lanjut tentang sesi-sesi yang kita akan anjurkan pada masa akan datang ataupun community yang kita ada dalam Cikgu Hub ini, kalau cikgu masih belum lagi join, boleh join kumpulan Telegram yang ada. Dalam kumpulan Telegram tersebut, kita akan update from time to time lah apa bengkel yang ada, apa sesi perkongsian yang ada. So rakan saya Felicia telah pun share link kepada Telegram di ruangan chat. Dan cikgu juga boleh ikuti kami, sekiranya cikgu tak ada Telegram lah kan, cikgu juga boleh ikuti kami di Instagram ataupun di Facebook lah. Di dua platform ini juga kami sentiasa berkongsi tentang peluang-peluang yang kita, kami akan bawakan kepada cikgu-cikgu sekalian. Okay. Okay, so untuk sesi kita hari ini, saya tahu hari ini saya merupakan cikgu ataupun pihak yang berkongsi, tapi saya harap sesi hari ini merupakan sesi dua hala di mana kita setiap orang yang ada, setiap cikgu yang ada di sini juga boleh bersama menyumbang kepada pembelajaran kita hari ini. So how can we do that? So yang pertama ialah sekiranya cikgu memang mungkin cikgu pernah menggunakan pivot table ataupun mempunyai pengalaman menggunakan Microsoft Excel ataupun apa-apa pendapat yang cikgu ada berkaitan dengan perbincangan kita hari ini, kita galakkan cikgu untuk kongsi. You can unmute yourself anytime ataupun kalau tak selesa, cikgu boleh share di ruangan chat. Dari segi attitude pula, pandangan-pandangan yang dikemukakan hari ini tak ada betul, tak ada salah. Dia merupakan knowledge ataupun experience yang masing-masing bawa ke dalam sesi hari ini. So kita hormati apa yang dibawa, apa yang dikongsi sepanjang sesi.
Dan akhir sekali dari segi praktis, kami harap apa yang dikongsi hari ini sama ada dari pihak saya ataupun daripada rakan-rakan lain yang ada hari ini, kita juga boleh aplikasikan dalam kelas kita, PDP kita ataupun dalam tugas kita. Okey? Okey, so sebelum kita mula, mari kita adakan satu icebreaker untuk saya juga kenal tentang cikgu-cikgu yang ada di sini. So untuk aktiviti ini, kita panggil this or that ataupun dalam bahasa Melayu ini ataupun itu. Okey, okey, so apa yang akan berlaku ialah sekiranya saya akan tunjukkan dua gambar. Okey, contohnya Instagram dan Facebook. So contohnya kalau cikgu lebih gemar menggunakan Instagram, okey, dalam dalam kategori ini cikgu boleh buka video. Kalau cikgu dalam kategori itu, cikgu boleh tutup video. So contohnya kalau saya lihat di sini, kalau semua orang tutup video, maksudnya semua orang lebih gemar menggunakan Facebook lah. Manakala sekiranya semua ada yang buka video, mereka lebih gemar menggunakan Instagram. So kalau cikgu dalam kategori ini boleh buka video, itu boleh tutup video. Kalau susah sangat nak buka ataupun tutup video, boleh berikan respon anda di ruangan chat. Okay, okay, so boleh kita mula sekarang sekiranya anda dah sedia. Kita boleh mula dengan ini. Kalau cikgu lebih gemar menggunakan Instagram, boleh buka video. Kalau cikgu kekal tutup video, maksudnya cikgu lebih gemar menggunakan Facebook. Okay? Ataupun cikgu boleh kongsi di ruangan chat. So saya lihat di sini Felicia, Melissa dengan saya lebih gemar menggunakan Instagram. Bagaimana pula dengan cikgu-cikgu yang lain? Oh, okay. So, Cikgu Siti Zahara share yang beliau lebih suka menggunakan Instagram juga. Thank you so much, Cikgu Siti Zahara. Saya rasa cikgu-cikgu yang ada di sini memang semua kaki Facebook lah kan? Okay, Cikgu Lau itu, Cikgu Fion juga itu. Okay, alright. Okay, so saya bergerak ke gambar yang seterusnya. Kita ada empat kategori kalau tak silap. Okay, ini pula dari segi suasana. Kalau cikgu pergi bercuti, cikgu lebih suka bercuti di tepi pantai ataupun cikgu lebih suka apa berada di dalam hutan ataupun around greenery. So kalau cikgu lebih suka pantai, boleh buka video ataupun type di ruangan chat lah. Okay. Okay, so cikgu Lau, cikgu Ko Wan Sin memang suka tepi pantai. Cikgu Tan Suyong juga. Cikgu Wong lebih suka di tengah-tengah hutan. Okay. Cikgu Siti Zara dan Cikgu Olivia pula di tepi pantai. Kita memang bersyukur kan sebab dalam Malaysia ni pantai pun banyak, hutan pun banyak. So siapa yang di tengah-tengah tu bolehlah menikmati kedua-dua ya. Okay, saya bergerak ke gambar yang seterusnya. Okay, ini pula dari segi LDP. Cikgu memandangkan kita dalam, semenjak pandemik ni semua aktiviti dijalankan secara online. Tapi adakah cikgu betul-betul lebih gemar kalau aktiviti dijalankan secara online? So ini kita nak tanyalah, kalau kita nak jalankan LDP, cikgu lebih gemarkan LDP online macam ni ke? Ataupun cikgu lebih suka bengkel secara bersemuka seperti keadaan sebelum pandemik? Okay, boleh share. Okay, cikgu Lau, cikgu Siti Zara lebih suka bengkel secara bersemuka. Sama juga dengan Cikgu Fion, Cikgu Wong ini dan itu. Dua-dua pun boleh. Sangat fleksibel Cikgu Wong. Cikgu Pearl ini, okay, online. Cikgu Olivia pula offline dan Cikgu Un pula online. Okay. Ya, memang kita tahu actually online dan offline ni adalah dia punya pros and con. Online bila-bila masa kita boleh join. Tapi mungkin dari segi hubungan tu, susah kita nak interact, susah kita nak tanya soalan. Okay. Okay, last question. So ini ialah kita, saya just nak tahu dari segi pemahaman cikgu ataupun pengalaman cikgu. Cikgu lebih banyak menggunakan Microsoft Excel ataupun cikgu lebih banyak menggunakan Google Sheet. Maksudnya Microsoft Excel versi Google. Okay. Cikgu boleh share di ruangan chat ini ataupun itu. Ini dan itu pun boleh. Kalau dua-dua tak ada, je cakap dua-dua pun tak berkenaan lah. Okay. Okay, so saya lihat kebanyakan lebih fasih ataupun lebih berpengalaman menggunakan Microsoft Excel. Ada juga yang berpengalaman menggunakan Google Sheet. Okay, Cikgu Khairul, thank you for sharing. Cikgu Huimin, Cikgu Khalid, Cikgu Aifa.
dan yang lain. Okay, thank you so much. Cikgu Wong pula itu dan ini. Okay, so untuk kita sesi kita hari ini, kita akan lihat kepada penggunaan pivot table menggunakan Microsoft Excel. Kenapa kita lihat pada Microsoft Excel dahulu? Sebab kita tahu, I think majority banyak cikgu memang tahu ataupun ada pengalaman sedikit dalam menggunakan Microsoft Excel. Adakah pivot table boleh digunakan dalam Google Sheet? Boleh juga. Okay, mungkin itu boleh merupakan fungsi dia hampir sama lah. Ada juga persamaan dia, ada juga perbezaan sedikit. Mungkin itu boleh merupakan salah satu topik kita pada masa akan datang. Okay? Okay, cikgu. So, thank you for sharing, taking part in the activity just now. I have one last question. So, tadi soalan saya ialah tentang Microsoft Excel dan juga penggunaan Google Sheet. Tapi untuk sekarang, saya ingin zoom in lebih kepada pivot table. So, kalau cikgu lihat kan, kita dalam saya punya screen ni, kalau agak kecil, maaf, nanti saya akan terangkan, ialah satu apa yang kita panggil poster yang kita ada cikgu yang kita bekerjasama gunakan untuk nilai tahap penguasaan murid dalam PBD. So, kita akan gunakan poster yang sama untuk nilai TP kita pada hari ini berdasarkan topik pivot table. So, cikgu boleh share di ruangan chat. Sekiranya cikgu berada di TP 1, tahap 1, maksudnya cikgu pernah dengar pasal pivot table ataupun cikgu tak pernah dengar, dengar ataupun tak pernah dengar, cikgu hanya pernah dengar sahaja tapi tak pernah buat apa-apa menggunakan pivot table. Okey, itu ialah TP 1. TP yang kedua ialah cikgu pernah dengar dan cikgu pernah cuba menggunakan pivot table. Okey. TP yang ketiga ialah okey, cikgu pernah dengar, cikgu pernah cuba dan cikgu pernah gunakan untuk analisis data tapi tidak berjaya. Okey. So TP 1 pernah dengar, TP 2 pernah dengar dan cuba. TP yang ketiga pernah cuba untuk guna untuk analisis data tapi tak berjaya. TP yang keempat pula anda fasih, okay, anda boleh gunakan pivot table. TP yang kelima anda boleh gunakan pivot table dan anda biasanya boleh ajar rakan sekerja anda. Dan yang keenam ialah anda boleh jalankan bengkel lah. So next time saya boleh jemput cikgu untuk bantu saya jalankan bengkel tentang pivot table. Okay, so saya lihat kebanyakan cikgu-cikgu di sini berada di TP 1. Maksudnya pernah dengar tentang pivot table. Dan saya lihat Cikgu Wong berada di TP 2, iaitu pernah dengar dan pernah cuba untuk menggunakan pivot table ini. Sama juga dengan Cikgu Lau Chiai. Okay. So untuk sesi hari ini, kita akan buat secara berperingkat. Kita tak akan masuk advance sampai pivot table. Cuma saya just nak share sedikit tentang bagaimana kita boleh wujudkan pivot table ni dan analisis-analisis basic yang kita boleh buat. So next time sekiranya kita berkesempatan, kita boleh masuk ke lebih advance pula ya. Okay, so ini ialah objektif kita hari ini. Kita nak mula menggunakan menganalisis data menggunakan pivot table, taking that first step dulu. Okay, dan bagaimana kita tahu kita berjaya ialah kita boleh menganalisis markah murid untuk setiap item ataupun soalan dalam satu kertas peperiksaan. Okay. Okay, so ini ialah situasi yang kita ada hari ini. So kita ada Cikgu A, bayangkan anda semua Cikgu A, kita semua Cikgu A di sini dan kita nak menganalisis pencapaian murid-murid yang kita ajar dalam tingkatan 1 untuk peperiksaan akhir tahun bahasa Inggeris. Okay, so ini ialah jadual yang kita kena isi nanti. So saya ada tingkatan 1, bayangkanlah saya dalam kertas soalan saya ada 7 soalan. Dan ini ialah agihan markah dalam soalan ini. Dan saya ingin tahu contohnya untuk soalan 1, berapa jumlah murid yang berada di tahap rendah, sederhana, memuaskan dan berapa purata markah murid untuk soalan 1. Okey, ini ialah jadual yang kita ingin isi dan analisis data kita akan bantu kita untuk mengisi jadual ini. Okey. Okay, so apa yang kita akan buat sekarang ialah kita perlukan satu data yang kita boleh gunakan untuk praktis hari ini. So untuk itu, saya ingin kongsikan spreadsheet ini. Okay.
So untuk cikgu yang tak pernah gunakan Google Sheet, ini ialah step kali pertama ke ataupun tak berapa mahir, this is your stepping stone. So saya akan kongsikan Google Sheet ini. So apa yang saya perlukan cikgu buat ialah cikgu boleh tekan link yang diberikan, okay, untuk bergerak ke Google Sheet ini. Tapi kita tak akan buat semua melalui Google ya. Kita nak download menjadi Microsoft Excel. Okay, so so untuk itu bolehkah cikgu tekan link yang saya telah pun kongsikan di ruangan chat? Okay, dan saya akan guide cikgu. Untuk cikgu yang mahir, you can go on the link dan download workbook ini sebagai Microsoft Excel. Untuk cikgu yang tak mahir, saya akan guide you step by step ya. So saya boleh lihat di atas screen saya ni, saya dah ada 5 orang. Saya dah ada 8 orang dalam Google Sheet ni, dan dalam sesi hari ni kita ada 20 orang kalau tak silap. Okay, mungkin saya boleh tunggu sehingga at least 10 orang telah pun masuk akses ke Google Sheet ini. So setakat ni kita ada 8 orang, bagaimana pula dengan cikgu-cikgu yang lain? Okay, 9 orang telah pun ada dalam Google Sheet ini. Okay. Okay. So untuk cikgu-cikgu yang sudah pun masuk ke dalam Google Sheet ini, kita nak practice pivot table melalui Microsoft Excel. Okay, saya gunakan Google Sheet ini hanyalah sebagai satu cara untuk saya kongsikan data ini bersama dengan cikgu. So apa yang cikgu boleh buat ialah, okay, kita telah pun ada 11 orang, kita boleh mula download sekarang. Sekiranya cikgu boleh lihat di bahagian kiri atas, cikgu boleh tekan file. Cikgu pergi ke download dan cikgu tekan Microsoft Excel. Okay. So apabila cikgu tekan Microsoft Excel, cikgu boleh save di komputer masing-masing dan buka file tersebut. Cikgu Aifa, sebab hari ini fungsi pivot table di Google Sheet dia berlainan dengan Microsoft Excel sedikit. So memandangkan kita menggunakan Microsoft Excel untuk pivot table, so kita kena download sebagai Excel lah Cikgu Aifa. Boleh ya? Okay. Alright. So untuk cikgu yang sudah pun download dan buka Microsoft Excel ini di komputer masing-masing, saya mohon cikgu untuk raise your hand supaya saya tahu saya boleh bergerak ke step yang seterusnya. Nak tekan done dalam chat pun boleh, lebih elok raise your hand lah, senang untuk saya lihat sepintas lalu ya. Okay, so saya lihat 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay, ada 12 orang, and out of the 12 orang, 10 telah pun download dan boleh buka sebagai Microsoft Excel. So pastikan you have your Microsoft Excel on one side and you have my screen on another side. So side by side you can see my screen ya. Okay, so kita akan bergerak ke step seterusnya. So now that you have your Google Sheet dalam bentuk Microsoft Excel dan anda telah pun buka, yang kedua ialah kita kena pastikan, okay, dalam data yang kita download ini tak ada ralat, okay, tak ada apa-apa error. So senang sahaja, so pastikan setiap kolom ataupun yang kita panggil lajur ini, kolom maksudnya lajur Q1, Q2, Q3, Q4, bahagian atas ini dia ada header, maksudnya dia ada title masing-masing. Ini sangat penting ya. Kalau kita punya table ataupun data yang kita ada ni tak lengkap, maka kita tak boleh, pivot table kita nanti akan ada masalah. Okay, so pertama sekali pastikan data anda setiap kolom sudah ada header. Itu ialah poin yang pertama. Poin yang kedua, pastikan tak ada maklumat, tak ada tempat kosong. Okay, semua maklumat yang ada di sini lengkap. Okay, dan yang ketiga ialah pastikan apa maklumat yang ada di sini kita boleh faham. So kalau kita lihat contohnya ada NA ataupun REF, maksudnya ada ralat. Okay,
So untuk pengetahuan cikgu, data yang saya sediakan untuk cikgu ni actually perfect lah. Saya telah pun pastikan tak ada ralat, tak ada error. Cuma saya nak kongsikan kepada cikgu sahaja. Bila-bila masa kita nak sediakan pivot table, sebelum kita buat apa-apa, kita kena bersihkan data dahulu ataupun kita kena clean our data. Dan untuk bersihkan ataupun sediakan data untuk pivot table, ini ialah biasanya tiga perkara yang orang akan check lah. Maksudnya kita ada title, tak ada ralat dan tak ada tempat kosong. Okay. Dan sekarang kita akan bergerak ke step yang ketiga. Okay, so untuk itu saya akan tunjukkan juga Microsoft Excel saya. Sekejap ya. Sekejap, cikgu saya tengah. Okay. Okay, so ini ialah data yang saya ada, yang saya telah pun download sama seperti dengan data yang cikgu ada. Okay, so apa yang kita panggil ini ialah memang data sedia ada, walaupun dia nampak seperti dalam satu table kan. Tapi sebenarnya Excel tak recognize ini sebagai satu table. So before kita nak wujudkan satu pivot table, kita kena pastikan Microsoft Excel identify data ini dalam satu bentuk jadual lah. So apa yang kita boleh buat ialah cikgu highlight semua maklumat ataupun data yang kita ada yang kita nak analisis ni. Okay, so selepas cikgu sudah highlight, cikgu pergi ke insert dan cikgu insert table dahulu. Okay, sangat senang sahaja. So highlight semua maklumat yang sudah ada. Okay. Cikgu pergi ke insert, dekat atas sini, select insert, select table. Okay, pastikan cikgu check my table has header, maksudnya table, maksudnya jadual anda ada title dia dekat atas. Dan cikgu klik OK. So once cikgu klik OK, cikgu akan lihat dia memang dalam bentuk, satu bentuk data yang proper lah, yang betul-betul satu, dalam satu bentuk jadual ataupun table yang betul-betul merupakan satu jadual lah. Okay. Jangan risau kalau jadual cikgu tak seperti saya warna biru ke apa, itu tak kisah, ini semua formatting sahaja. Format table ini dia bergantung kepada komputer ataupun Excel masing-masing. Okey. Okey. Adakah cikgu telah boleh wujudkan satu jadual untuk data ini? Kalau cikgu dah boleh, cikgu boleh raise your hand. Okay. So satu tip yang saya nak kongsikan kepada cikgu. Sekarang kita hanya ada satu table sahaja, satu jadual. Tapi saya tahu cikgu, sebagai cikgu semua memang multitask. Sometimes mungkin kita dalam satu Microsoft Excel ni kita ada banyak jadual. Okay. So apa yang membolehkan kita untuk identify jadual, untuk tahu jadual kita ialah memberikan nama. So that's very important for you to name your table, especially apabila cikgu bergerak, cikgu bekerja dengan data yang banyak ataupun jadual yang banyak. Okay, so apa yang cikgu boleh buat ialah bila cikgu tekan di bahagian mana-mana table ini, dekat atas ini akan ada satu function yang dinamakan table design. So kalau cikgu pergi ke table design, bahagian kiri sekali, cikgu akan lihat ada satu di mana kita panggil table name. So cikgu boleh namakan inilah. So contohnya untuk saya, mungkin saya ajar English untuk banyak tingkatan. Tapi ini jadual untuk tingkatan satu sahaja. So saya mungkin akan namakan sebagai PAT Form 1. Okay, so PAT F1. Peperiksaan akhir tahun tingkatan satu. Okay. Dan pastikan nama yang cikgu bagi ni tak ada space, tak ada apa-apa. Dia mesti dia mesti together lah. The name that we give tak boleh ada space. It has to be all together. So this is the name of my table yang saya namakan sebagai peperiksaan akhir tahun tingkatan satu. Okay. So ini ialah satu tips yang saya nak kongsikan kepada cikgu lah. Always try to find a name, find a way to name your table or to identify the data that you have. Especially apabila cikgu bekerja dengan large data set.
Tapi untuk kita hari ini, kita hanya ada satu jadual sahaja dan jadual kita hanya ada 30 data sahaja. Okey. Okey. So memandangkan kita punya table telah pun ada, kita boleh bergerak untuk insert a pivot table. Okey. So inserting a pivot table is actually very easy apabila anda telah pun sediakan data anda. Okey. So what we can do is sekiranya cikgu sudah telah pun jadikan sebagai table, go back to insert, okey, tekan mana-mana di bahagian jadual ni, go back to insert and tekan pivot table. Okey. So apabila cikgu tekan pivot table, so my range is PAT form 1. So saya tahu saya tengah wujudkan pivot table untuk jadual untuk peperiksaan akhir tahun tingkatan 1 saya ini. So that's why it's very very important for you to name your table lah. Dan this is to tell you untuk jadual mana anda ingin wujudkan pivot table. Okay, pastikan anda select. Yang kedua ialah di mana cikgu ingin letak pivot table ini. So new worksheet maksudnya apabila cikgu tekan new worksheet, Excel akan wujudkan satu lagi tab ataupun worksheet yang baru untuk letak pivot table di sana. Sekiranya cikgu tekan existing worksheet, maksudnya Microsoft Excel akan letak pivot table tersebut di tempat yang sama dengan jadual ini. Okay. So biasanya apa yang kita buat ialah kita akan letakkan pivot table ini di new worksheet. Sebab sekiranya cikgu letak di tempat yang sama dengan jadual, dia akan menjadi sangat messy. Susah untuk kita nak buat analisis. Okay. So tekan new worksheet dan cikgu tekan OK. Okay. So apabila cikgu tekan OK, automatically cikgu akan dibawa ke sheet yang baru. Cikgu boleh abaikan saya punya sheet-sheet yang ada dekat sini ya, sebab ini ialah untuk saya tunjukkan nanti. Okay. So bila cikgu tekan pivot table, cikgu akan dibawa ke sheet yang baru yang mengandungi pivot table jadual inilah untuk kita buat analisis. Okay. So sekiranya cikgu telah pun sampai ke tapak yang sama seperti apa yang saya tunjuk ini, cikgu boleh raise your hand. Tapi kalau cikgu perlukan bantuan, jangan malu untuk tanya ya. Saya boleh ulang semula kalau cikgu rasa saya terlampau cepat. Okay, Cikgu Lau, Cikgu Khairul, Cikgu Tinky Lim, Cikgu Wong, Cikgu Collis, Cikgu Pearl dan Cikgu Fion. Satu dua telah okay. Bagaimana dengan cikgu lain? Seperti Cikgu Aifa, Cikgu Olivia, Cikgu Siti Zaharia ataupun Cikgu Ko Wan Sin, Cikgu Hui Ming, Cikgu Tan. Kalau cikgu perlukan saya ulang semula ataupun slow down, please let me know ya. Okay, alright. So memandangkan majority dah okay, kita akan mula menganalisis menggunakan pivot table. So kalau cikgu masih ingat, kita ingin tahu, kita ingin analisis setiap item yang kita ada dalam pivot table kita ini. Dan data yang kita ada ini, setakat ini, kita ada data daripada dua tingkatan. Okay. So kita ada data daripada dua tingkatan dan kita juga ada data untuk setiap soalan. Okay. Kita ada data untuk setiap soalan, markah murid untuk setiap soalan dan juga markah keseluruhan murid. Sekarang kita ingin tahu, untuk setiap soalan ini, berapa murid yang mendapat markah 9 contohnya ataupun berapa murid yang mendapat markah 5 untuk soalan pertama. Sama juga untuk soalan yang seterusnya. Okay. So apa yang kita akan buat ialah, kalau cikgu lihat bagaimana kita nak analyze menggunakan pivot table ini, kita akan banyak menggunakan apa yang kita panggil field di sebelah kanan saya ini. So dalam field ini ada empat benda yang kita boleh lihat. Yang pertama ialah dari segi value. Value maksudnya apa yang kita nak ukur, apa yang kita nak analisis. So untuk hari ini
kita nak analisis bilangan pelajar, okey, yang mendapat markah-markah tertentu untuk setiap soalan. Okey, itu apa yang kita ingin cari. Row ialah maklumat khususlah. So saya nak analisis bilangan pelajar. Bilangan pelajar untuk apa? Bilangan pelajar untuk setiap soalan. Okey, so itu ialah maklumat yang kita akan masukkan dalam row nanti. Kolom kita tidak akan gunakan untuk analisis kita hari ini. Okey, mungkin mungkin kita akan gunakan pada masa yang akan datang. So untuk itu saya tak akan terangkan sangat untuk kolom sebab tak ada contoh. Filter pula maksudnya saya nak lihat data, kita boleh filter data kita mengikut tingkatan. Sebab so, memandangkan data kita, kita ada data dari dua tingkatan kan. Mungkin kita nak lihat untuk tingkatan 1A sahaja. So kita boleh gunakan function filter ini. So bagaimana saya nak masukkan, seperti yang saya kongsikan, saya nak kira jumlah pelajar. So saya akan pilih pelajar di sini dan masukkan di bahagian value. Okay. Apa yang saya buat ialah tekan pelajar ini dan saya akan drag masuk ke value. Okay. So bila saya masukkan ke value, cikgu boleh lihat di sini dia telah tunjukkan, okay, saya ada 30 pelajar. Okay ya? Okay, dan sekarang saya nak lihat dari segi row pula. Saya nak kira jumlah pelajar, okay, untuk soalan satu sahaja. Maksudnya berapa pelajar dapat markah 4, berapa pelajar dapat markah 5, macam sebagainya untuk soalan satu. So saya akan drag soalan satu ini ke bahagian row. Okay. So apa yang cikgu lihat dalam skrin saya ialah untuk soalan satu, ada satu pelajar yang dapat 3 markah, ada 3 pelajar yang dapat 4 markah, ada 5 pelajar yang dapat 5 markah dan ada 2 dan sehinggalah ada 2 pelajar yang dapat 10 markah. Dan secara keseluruhan 30 pelajar menjawab soalan satu. Okay. So saya tahu untuk soalan satu ni dijawab oleh semua pelajar dalam kedua-dua tingkatan sebab memang saya ada 30 murid sahaja dan dalam 30 pelajar ini saya boleh tengok tengokkan pecahan markah berdasarkan data inilah. Okey. Adakah cikgu boleh ikut saya setakat ini? Ataupun cikgu ada apa-apa soalan? Kalau cikgu okey, cikgu boleh raise your hand. Kalau cikgu ada soalan, cikgu boleh ajukan. Okey. So, kalau kita lihat maklumat ini, dia ialah untuk 30 murid kan? So, sebagai seorang cikgu, of course lah kalau saya mengajar contohnya saya nak lihat semua tingkatan, saya nak lihat, saya boleh lihat berdasarkan inilah. Bagaimana kalau saya nak lihat pelajar, saya nak lihat tingkatan 1A sahaja? Macam mana saya nak filter? So kalau cikgu lihat dekat sini ada tingkatan kan? Saya akan drag tingkatan ke filter. Okay. So bila saya drag tingkatan ke filter, cikgu boleh lihat tak dekat atas sini wujudnya satu. Okay. So cikgu boleh lihat di sini markah ini, data yang saya ada ini ialah untuk semua tingkatan. Tapi kalau saya nak lihat untuk tingkatan 1A sahaja, saya tekan bawah ni. Saya pergi ke 1A dan saya boleh lihat. Okay. Dalam 1A, 15 pelajar menjawab soalan 1 dan ini ialah pecahan ataupun pencapaian pelajar lah. Okay. Satu pelajar dapat markah 3 dan satu pelajar dapat markah 9. Yang lain-lain berada di pertengahan. Okay. Kalau saya nak lihat 1B, saya just tekan down ini pergi ke 1B dan sama juga. Dan saya boleh lihat dalam pelajar 1B saya ni ada yang mencapai markah penuh. Sebab soalan satu saya ni 10 markah kan. Ada 2 pelajar yang mencapai markah penuh untuk soalan satu ini dalam tingkatan 1B. Okay. So this is how we can actually analyze. Saya akan kembali ke all. Okay. Markah ataupun untuk setiap soalan. So ini hanya untuk soalan satu sahaja. So mungkin di sini under row label ini, saya boleh namakan sebagai, let me make it big ya. Sorry. Okay, so mungkin dalam row label ini, saya boleh namakan sebagai soalan satu. Supaya saya tahulah, okay.
Kan saya ada 7 soalan. So bila saya nak buat analisis untuk setiap soalan, at least saya tahulah. So bagaimana saya nak analisis soalan yang kedua pula? Okay. So apa yang cikgu boleh buat ialah, you just copy this pivot table. Okay. So you can right click to copy it. Dan cikgu boleh pastikan ada ruang sedikit. Kalau cikgu nak copy dekat bawah pun, kalau cikgu nak paste dekat bawah pun boleh. Cikgu nak paste dekat sebelah pun boleh, asalkan ada ruang. Dan cikgu just tekan paste sahaja. Okay. So bila cikgu sudah paste, cikgu telah pun mewujudkan pivot table yang kedua. Okay. Untuk kita analisis soalan yang kedua. Okay. Tapi untuk soalan yang kedua, pivot table yang kedua ini, apa yang kita boleh buat ialah, kita kena tukar maklumat yang ada dekat pivot table field ini. So analisis yang kita ada ni hanya untuk soalan satu sahaja setakat ni, sebab kita copy kan. So kita kena buat perubahan sedikit lah. So apa yang kita boleh buat ialah tekan bahagian mana-mana dekat pivot table ini. Cikgu boleh unclick Q1. Okay. So bila saya unclick Q1, data saya telah pun tak ada. Okay. Dan apa yang saya buat ialah saya akan pilih Q2 question 2 dan masukkan ke dalam row. Okay. Dan saya akan dapatkan data untuk soalan kedua. Dan apa yang saya buat ialah saya boleh double click bahagian soalan satu ni dan saya tukarkan kepada soalan dua. Okay. Dan untuk itu kita telah pun dapatkan analisis untuk soalan satu dan soalan dua. Okay. So apa kata cikgu cuba untuk buat copy pivot table dan buat analisis untuk soalan ketiga, dan cikgu boleh raise your hand sekiranya cikgu berjaya untuk berbuat demikian. Okay. Untuk ini saya akan lower tangan semua. Okay. Aktiviti seterusnya ialah untuk cikgu copy pivot table yang ada ni. Okay. Di mana-manalah, sebelah ke, dekat bawah ke. Okay. Dan tukarkan pivot table ini supaya data yang kita dapat ialah data untuk soalan yang ketiga. Kalau cikgu dah mahir, boleh cuba untuk soalan keempat juga. Okay. Saya akan berikan masa cikgu 2 minit untuk cikgu cuba. Kalau cikgu dah berjaya untuk soalan ketiga, cikgu boleh raise your hand ya. Kalau cikgu nak saya repeat mana-mana bahagian, cikgu boleh unmute ataupun tanya di ruang, inform me in the ruangan chat lah. Okay, Cikgu Fion dah boleh gunakan untuk analisis soalan yang ketiga. Cikgu Collis, Cikgu Khairul, thank you so much. Sementara kita menunggu, boleh buat untuk soalan 4, 5, 6 juga. So saya akan tunggu sehingga mungkin ada 10 orang, at least 50% of you here can do it independently on your own. Yeah? Kita ada Cikgu Pearl. Okay, Cikgu Lau Chai, thank you. Okay, Cikgu Siti. Cikgu Ting. Eh, tadi saya nampak Cikgu Suping, tak ada pula. 3 lagi orang. Mari kita tunggu yang lain. Kalau perlukan bantuan, boleh bagi tahu saya ya. Boleh tanya soalan pun boleh. Cikgu Janice. Ya, yes, Cikgu Olivia. Macam mana? Paparan saya tak ada unclick. Saya ada apa tu, arrow sahaja. Macam mana tu ya? Tak ada bahagian unclick. Tak ada bahagian apa, Cikgu Olivia? Tak ada bahagian unclick. Yang tu kan unclick kan? Oh. So, tidak ada kotak-kotak ni. Saya ada yang macam tanda nak pan, bukan tanda 3 segi itu saja macam untuk list. Kalau boleh tak Cikgu Olivia cuba, contohnya saya soalan 2 ni kan, kalau tak unclick, cikgu tekan ni kan, cikgu tekan Q2 ni, cikgu just letak balik dekat sini sahaja.
Nampak tak? Oh, okay. Yeah, you can drag it out and then drag a new one in. Okay, saya lihat Cikgu Tan Suyong juga sudah okay. Cikgu Olivia boleh ke? Boleh ulang sekali ke? Can you repeat once again the step? I've forgotten last. Okay. Cikgu Olivia bayangkan, okay. Okay, so bayangkan ini ialah data yang saya, apa yang saya boleh buat ialah, okay, let me try to, I will ulang dari copy ya. Saya akan select table ini. Saya akan right click dan tekan copy. Kalau control C pun boleh kalau dah fasih. Kalau tak fasih boleh right click dan copy. Dan letak saja di mana-mana. Asalkan ada ruang. Dan kita boleh tekan paste. Okay. So kita telah pun wujudkan satu pivot table yang baru. Okay, tapi pivot table yang baru ni data yang ada sama seperti pivot table yang atas ni. So kita nak tukar data dia. So kita tekan bahagian mana-mana dalam pivot table ini. Dan soalan Q2 ni di bahagian row ni saya nak tukar kepada Q3. So saya akan tekan Q2, buangkan dia. Okay, so just drag it out of the row. Dan masukkan Q3 ke dalam. Oh, okay. Okay. Then change the name lah, rename lah kan? Yes. Then you can rename. Okay. So now we have analysis for all. So if you can do this, you can do it for all the questions that you have. Okay. Dan juga bayangkan dia tak sebesar dengan markah peperiksaan. Imagine soalan ni, instead of soalan dia merupakan bab satu. Dan bab satu kita boleh lihat berapa murid yang capai TP1, TP2 sampailah TP6. So the same thing goes, it's just a matter of apakah data yang kita masukkan dalam jadual ini. Okay, alright. So sekarang kita telah pun ada analisis untuk setiap soalan dan kita boleh mula mengisi kita punya jadual lah. Ingat lagi tak jadual kita, kita grupkan dalam lingkungan sederhana, memuaskan dan rendah, memuaskan dan tinggi kalau tak silap. So bagaimana kita nak define this actually up to the teacher. For example, mungkin untuk soalan satu, rendah ialah untuk murid yang mencapai markah 3 hingga 5. So dari sini kita boleh count very easily untuk 3 ni 9 orang berada di tahap rendah. Okay. Mungkin untuk tahap sederhana ialah untuk murid yang mencapai markah 6 dan 7. Kalau kita lihat 6 dan 7 kita ada 10 orang. Dan untuk yang tinggi ialah murid yang dapat markah 8 hingga 10. Dan untuk itu kita ada 11 orang. Okay. Dan menggunakan ini agak senang untuk kita isilah. So data telah pun dirumuskan. But there's another one way to do it, cuma dia lebih limited, ialah kita boleh group data yang kita ada ini. Okay, saya tunjukkan satu ya. So contohnya untuk soalan yang pertama, okay, untuk soalan yang pertama, saya tekan mana-mana bahagian dalam pivot table ini, saya right click. So apabila cikgu right click, cikgu nampak tak group? So kalau cikgu ada group function ni maksudnya kita boleh groupkan markah ini dalam satu range. Okay. So bila saya tekan group, so dia akan tanya markah bermula dengan markah 3 sebab itu ialah markah yang terendah dalam soalan satu ini kan. Dan akan berakhir dengan markah 10 sebab memang ada murid yang mendapat markah 10. Dan kita nak group mengikut skala berapa? So mengikut 1 ke ataupun setiap 2 markah ke ataupun setiap 3 markah. So saya boleh share contohnya saya nak group setiap 2 markah. So if I change to the 2 here. So can you see here? Saya boleh lihat di antara markah 3 hingga 4 ada 4 pelajar. Di antara markah 5 hingga 6 ada 6 pelajar. Okay. I can show you one more time. Itu ialah dalam setiap 2 markah lah, the range is between 3 and 4. Okay. So kalau saya right click, saya pergi ke group, mungkin saya nak besarkan sikit skala dia dalam lingkungan 3 markah macam tu. Saya hanya sama saja
mula dengan markah ketiga, akhir dengan markah ke 10 by 3. So bila kita buat by 3, so saya boleh lihat lingkungan markah 3 hingga 5 ada 9 pelajar. 6 hingga 8 mungkin ini ialah sederhana kita, ada 16 pelajar. Dan aras tinggi, pencapaian tinggi untuk soalan 1 ada 5 pelajar. Okay. So ini ialah another way for you, instead of kalau cikgu nak tambah secara manual lah. Okay. Cikgu boleh cuba untuk soalan kedua, boleh cuba wujudkan group untuk soalan kedua, just play around and you can let me know once you are able to do so. Boleh raise your hand, ya. Okay, so kita ada Cikgu Lau, Cikgu Pearl, Cikgu Siti, Cikgu Tan, Cikgu Khairul, Cikgu Tin, Cikgu Olivia dan Cikgu Wong. Bagaimana pula dengan Cikgu Collis? Okay, thank you Cikgu Collis. Cikgu Aifa, Cikgu Siuping, Cikgu Jolin. Kalau ada apa-apa soalan boleh tanya ya. Okay, untuk cikgu yang boleh group, so tahniah, so this is actually another way for you to make your data analysis easier. Dan apa kebaikannya kita buat macam ni menggunakan pivot table? Sebenarnya bila saya pun pernah, before saya tahu pivot table, saya count secara manual ataupun saya gunakan formula-formula tertentu. Tapi apabila saya belajar pivot table ni, ia agak senang apabila kita sebagai cikgu, kita bekerja dengan data set yang banyak dan daripada pelbagai tingkatan. So contohnya dalam satu jadual ini, walaupun saya gabungkan jadual data daripada beberapa tingkatan, apabila saya buat pivot table, saya boleh lihat markah keseluruhan untuk semua tingkatan ataupun saya juga, okay, thank you Cikgu Aifa. Okay, ataupun saya juga boleh lihat untuk apa setiap 1A. So contohnya untuk 1A, saya boleh lihat dalam 1A ada 4 pelajar berada di aras rendah mengikut saya punya setting lah. 10 pelajar berada di aras sederhana, 1 pelajar berada di aras tinggi. Dan ini pula data untuk 1B. Okay. Dan kalau saya nak lihat secara keseluruhan tingkatan, saya tekan all sahaja. Bagaimana kalau saya tak nak ungroup lah, saya nak kembali ke data pivot table yang asal. Sangat senang sahaja. Cikgu hanya perlu right click dan tekan ungroup, that's all. So bila cikgu tekan ungroup, data akan kembali kepada bentuk asal awal-awal apabila kita mula dengan analisis pivot table ini. Okay. Okay cikgu. So untuk malam ini, saya lihat jam telah pun hampir 8:50. So untuk seperti yang saya kongsikan, ini ialah hanya pengenalan ringkas. Ya, saya pun tahu sekarang mungkin musim peperiksaan. Kalau tak peperiksaan juga, mungkin musim cikgu nak analisis data murid cikgu. So I hope that this one in a way can help you to really look at, especially when you want to do analysis item lah, untuk setiap item ataupun setiap bab. Cikgu boleh gunakan teknik ringkas macam ini. Okay, all you need to do is boleh menggunakan jadual yang sama. Mungkin boleh tukar ini kepada bab contohnya. Okay, bab 1, bab 2 ataupun topik. Dan kalau bukan markah, ini boleh ditukarkan menjadi TP. TP 1, TP 2 sampailah TP 6. Okay, terpulang kepada data yang cikgu ingin analisis. Okay. Okay, so itu sahaja sedikit sebanyak perkongsian. Cepat juga kan masa berlalu. So kalau kita lihat balik, saya scroll kembali. Berdasarkan analisis tadi, sangat senang kita boleh isi jadual ini kecuali purata markah. Tapi saya tahu purata markah hanya guna average sahaja. Ada formula yang sangat ringkas. So oleh itu kita tak perlu actually gunakan pivot table untuk purata markah. Tapi kalau kita nak analisis untuk setiap item ini, kita boleh gunakan pivot table. Contohnya kita boleh isi jadual untuk tingkatan 1, 1A, 1B dengan lebih senang. Hanya menggunakan beberapa klik sahaja. Okay.
So untuk itu cikgu, saya nak ucapkan tahniah untuk cikgu yang mungkin berada di TP 1, harap-harap cikgu boleh bergerak TP 1.5 ke ataupun TP kedua berdasarkan refleksi cikgu tadi dalam menggunakan pivot table. So mungkin kita boleh buat refleksi semula. Okay, di manakah cikgu rasa cikgu berada sekarang? Okay, so cikgu rasa cikgu masih berada di TP 1 ke? Tak ada masalah tau kalau cikgu masih berada di TP 1. So mungkin itu juga ialah satu poin untuk kami untuk jalankan lebih banyak ataupun lebih panjang perkongsian tentang pivot table. Kalau cikgu rasa sekarang hari ini boleh TP 2 dah, boleh kongsi ataupun TP 3. Okay, so please share with me cikgu rasa cikgu buat refleksi cikgu berada di TP mana sekarang lah. Cikgu mahu TP 2.5. Very good, cikgu buat sangat spesifik. Cikgu Nur Fadila TP 2. Okay. Okay, so cikgu-cikgu lain juga feel free to share. Kalau masih berada di TP 1 pun, it's okay. Kita belajar mengikut pace kita masing-masing dan kami juga boleh kongsikan lebih banyak perkongsian. Thank you cikgu Aifa. Mungkin saya kami boleh anjurkan lebih. Tak apa cikgu Aifa. You can watch the recording sama juga dengan cikgu Huiming. Dan mungkin kami boleh apa anjurkan lebih banyak sesi supaya kita boleh bergerak naik TP bersama-sama ya. Okay. So untuk itu berakhirlah sesi kita hari ini. Saya harap target kita sedikit sebanyak tercapailah dalam sesi ringkas perkongsian ini. Dan saya mungkin pass kepada Melissa untuk dia just buat perkongsian sedikit sebanyak sebelum kita akhiri perbincangan kita pada malam ini. Yes, thank you Janice, thank you so much kepada semua cikgu-cikgu yang try pivot table. So actually pivot table ni dia boleh digunakan untuk pelbagai data seperti data head count, data curriculum dan juga agihan kelas pelajar. Untuk sesi yang seterusnya iaitu minggu depan, kita akan belajar tentang teknik VLOOKUP. So VLOOKUP ialah satu sambungan kepada pivot table. So kalau kita lihat tadi pivot table, kita ada data, we have the raw data, then kemudian kita what you call this, kita tukar data tu kepada jadual, daripada jadual kita bina kepada satu pivot table. So dalam VLOOKUP ni kita akan kenal pasti teknik untuk kita to tag the data. Maksudnya kita nak klasifikasi ataupun kita nak match data tu supaya dia betul-betul. So contohnya kalau tingkatan satu pelajar ni dia ada pelbagai subjek. So bagaimana kita nak pastikan bahawa markah-markah pelajar dalam sejarah, BM, matematik dia betul. So itu adalah teknik VLOOKUP yang akan kita kendalikan pada minggu pada Jumaat minggu depan. So kelas tersebut VLOOKUP juga akan dijalankan oleh Cikgu Janice, because Cikgu Janice is a expert dalam penggunaan Excel. And daripada VLOOKUP nanti lepas Tahun Baru Cina, we will show you how to build a dashboard. So kita akan gabungkan semua teknik ni, pivot table, VLOOKUP, kita akan bina, kita akan ajar cikgu macam mana nak bina feature drop down list dan juga filter, dan cikgu akan dapat bina satu dashboard untuk kegunaan cikgu di dalam kelas. So itu adalah sesi-sesi yang akan datang dan kami akan paparkan semua sesi ini dalam grup Telegram Cikgu Hub. So we will send you updates on all these classes, what you got this, dalam setiap minggu lah. So untuk sesi hari ini kita akan hantar juga recording dalam grup Telegram supaya cikgu boleh rujuk di masa hadapan dan juga boleh berkongsi dengan rakan-rakan lain tentang bagaimana kita nak gunakan pivot table, seterusnya VLOOKUP dan seterusnya membina satu dashboard. Di minggu hadapan juga kami akan ada satu sesi untuk what we call it the Young Teacher Preparatory Program. So ini merupakan satu program khas untuk guru-guru yang baru sahaja join profession perguruan. So kalau cikgu ialah seorang guru yang baru sahaja tamat pengajian, baru sahaja graduate dari universiti ataupun IPG ataupun college dan baru sahaja masuk ke sekolah, sama ada di pusat tuition, di sekolah rendah, prasekolah, kerajaan, sekolah kerajaan ataupun sekolah swasta, cikgu boleh menyertai program SES Info Day ini pada 29 Januari. So kita ada dua bahasa. So sesi bahasa Melayu akan diadakan pada jam 9 sehingga pukul 10 pagi dan sesi bahasa Inggeris akan diadakan pada jam 11 sehinggalah 12. Alright, so kalau cikgu
cikgu ada rakan-rakan ataupun saudara mara yang minat okey untuk mendapatkan latihan pembangunan sebagai cikgu baru, bila sebagai seorang cikgu baru, bolehlah Wadikotis berkongsi program ini dengan mereka, kerana kami akan adakan satu sesi maklumat ataupun info session dengan mereka. Alright, so untuk seterusnya, very fast. So kalau cikgu seperti yang saya katakan, segala maklumat ataupun aktiviti terkini akan kami paparkan dalam kumpulan Telegram kami. So cikgu bolehlah jemput rakan-rakan cikgu yang lain untuk sertai kumpulan kami. Cikgu Hub ialah satu komuniti guru untuk guru, and kami berkongsi tips dan kami juga berkongsi sesi-sesi seperti ini secara percuma untuk rujukan dan kegunaan guru-guru. So just now kalau kita lihat, Jenny showed a little bit of the TP1, TP2. Sebenarnya TP1, TP2 ialah sebahagian daripada PPT toolkit yang dibangunkan oleh tim Cikgu Hub. So kita ada versi digital yang percuma yang ada di dalam kumpulan Telegram kami. All you need to do is that cikgu boleh just click on the, I think that is link di dalam kumpulan Telegram. Cikgu boleh klik dan download versi digital. Sekiranya cikgu juga berminat untuk membeli physical copy, cikgu bolehlah what you call this send isi borang yang ada di dalam Telegram, ataupun boleh contact kumpulan kami and you can purchase it dan kami akan deliver kepada anda. So itu adalah sebahagian sedikit tentang what do you call this kumpulan Cikgu Hub. Alright, so sebelum kita berakhir, saya juga nak maklumkan kepada cikgu, we have juga sesi untuk murid. So kita sebenarnya dalam sesi untuk membantu murid-murid pelajar SPM, we actually have free tuition classes untuk subjek BM dan sejarah. Dan semua kelas ini adalah percuma dan kita ada recording di YouTube kami. So kalau cikgu ada anak-anak murid yang sedang belajar pada tingkat in the form 5 BM dan sejarah, cikgu bolehlah berkongsi laman YouTube kami ataupun jemput pelajar okey untuk menghadiri sesi kami. We will have one session this Saturday dan kami ada kumpulan Telegram murid. So ini adalah khas untuk murid. So mungkin tim saya, Janice atau Felicia boleh letak link kepada kumpulan Telegram murid tersebut dan murid boleh join dan dapatkan semua nota dan dapatkan kelas, rakaman kelas untuk kelas BM dan sejarah. Semua kelas ini dijalankan oleh guru-guru yang berpengalaman di seluruh Malaysia. Alright, so here this is where we will show you the our platform. So kita ada murid, so all you need to do is just hantar link ini kepada murid dan murid boleh dapat nota, boleh dapat all types of information untuk BM dan sejarah tingkatan 5. Okay, so I think sebelum kita berakhir, so saya amat menghargai sekiranya cikgu boleh just copy the link and just give us a feedback. Alright, cikgu boleh bagi maklum balas dan bagaimana kita boleh tambah baik sesi hari ini dan apa aspek lagi yang cikgu ingin belajar. So contohnya mungkin saya nak kena, saya nak memahami SKPMG tu dengan lebih mendalam, cara nak take SKPMG tu, nak beri markah, itu juga sesuatu yang kami boleh what you call this, ambil dapatan tersebut dan kendalikan sebuah kelas. Alright, so I won't ask you, kita takkan, I won't ask you to feel, you can take the link and fill it up. And sebelum kita berakhir, sebab kita 2 more minutes to 9 o'clock, so mungkin saya minta jasa baik cikgu buka kamera sebab kita nak ambil gambar group picture untuk kelas pertama Cikgu Hub hari ini untuk sesi penggal 2022. Okay, saya nampak Cikgu Olivia dah buka kamera, cikgu pertama yang buka kamera. Alright, hi Cikgu Ellen, hi, nice to meet all of you. Kalau cikgu, if you are comfortable, you can switch on your camera. But if not, we can. It's okay. Alright. So Janice, you think you can take the picture? Janice, you're on mute. Okay, cikgu. Saya kira sampai 3. 1, 2, 3. Alright.
Thank you, Cikgu. Alright, we hope to see you next week untuk sesi V look up. So thank you so much. Thank you, Cikgu Olivia.